Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perkenalan, salam sayang buat semua yang menonton, puan-puan dan adik-adik sekalian. Berminat dengan pertandingan pidato, tapi tak tahu macam mana, layak ke saya sertai pertandingan pidato? Apa itu pidato? Jadi, hari ini saya Nur Azza Atira binti Ahmad Marzuki, ID Kametri 1212118 bersama dengan ahli kumpulan saya yang lain akan berkongsi kepada adik-adik tuan-puan sekalian tentang pertandingan pidato dan syarat-syarat pertandingan pidato. Jadi, ayo kita saksikan. Selamat menonton. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nur Afiq bin Kamar Arifin. ID pengguna saya adalah 1211933. Baiklah, pada hari ini saya akan berkongsi dengan anda semua sedikit garis panduan berkenaan pertandingan pidato itu sendiri. Seperti sedia tahu, pertandingan pidato ini diciptakan bagi peristiwa-peristiwa tertentu. Sebagai contoh, bahasa bulan kebangsaan ataupun daripada kementerian itu sendiri untuk menganjurkan program di bawah co-curriculum. Persoalannya, apakah tujuan pertandingan pidato itu diciptakan? Pertandingan pidato itu diciptakan adalah yang pertama, untuk meluaskan penggunaan dan juga penguasaan bahasa Melayu di kalangan warga masyarakat dan juga pelajar. Kedua, adalah untuk meningkatkan kemahiran komunikasi dan juga meningkatkan semangat patriotisme dengan mengkayakan bahasa Melayu, bahasa tercinta kita. Dan yang ketiga, adalah untuk melahirkan semangat daya saing yang positif sesama pelajar dan juga masyarakat. Penetapan tajuk dan juga tarikh pertandingan. Kebiasaannya, tarikh pertandingan pidato akan dimaklumkan 1 minggu sekurang-kurang pertandingan dimulakan. Dan juga pertandingan pidato mempunyai 2 saringan. Saringan pertama, peserta akan berentak pada saringan itu. Dan peserta yang mempunyai markah yang tertinggi pada saringan pertama akan berentak pada saringan yang terakhir untuk menentukan siapakah pemenangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Nur Aqilah binti Malik, pemegang nombor kad metrik 1212131. Pertandingan ini akan diadakan dalam bahasa Melayu. Sebanyak 2 kategori pertandingan akan diadakan, iaitu pertama, kategori umum dan kategori bukan Melayu. Skema pemarkahan dan penolakan penyertaan. Setiap pemidato akan diberikan markah maksimum sebanyak 100 markah berdasarkan kriteria berikut. Pertama, isi sebanyak 30 markah. Kedua, bahasa sebanyak 20 markah. Ketiga, penyampaian sebanyak 40 markah. Keempat, adab sebanyak 5 markah. Dan kelima, markah bonus sebanyak 5 markah. Panel hakim, pertandingan pidato berhak menegur pemidato-pemidato yang melanggar peraturan-peraturan di atas. Peserta diwajibkan berpakaian kemas semasa pertandingan. Nama saya Siti Atila binti Azhar, nombor metrik 1212700. Apa yang menarik pada setiap pertandingan pidato ialah hadiah pertandingan. Setiap pertandingan mempunyai pemenang-pemenangnya. Pemenang yang selalu diberikan hadiah ialah pemenang tempat pertama, tempat kedua dan tempat ketiga. Setiap pemenang akan diberikan hadiah, piala dan sisir penghargaan. Yang membezakan antara pemenang tempat pertama, kedua dan ketiga ialah hadiah tambahan seperti wang tunai ataupun hamper dan sebagainya mengikut kemampuan penganjur pertandingan itu sendiri. Akhir sekali, perkara yang perlu diberi lebih perhatian oleh peserta pertandingan pidato ialah tarikh tutup pertandingan. Selalunya pihak penganjur pertandingan akan memberi tarikh tutup pertandingan dan peserta perlulah mengemukakan borang atau dokumen yang diperlukan kepada pihak pensedia mengikut tarikh dan masa yang ditetapkan. Permohonan yang diterima selepas tarikh tutup tidak akan dipertimbangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Akil bin Abdul Murad. Nombor metrik saya 1212083. Hari ini saya akan menerangkan beberapa syarat dalam berpidato. Yang pertama, setiap pemidato diberikan 8 minit saja untuk menyampaikan pidato. Yang kedua, loceng akan dibunyikan sekali 1 minit sebelum tamat dan 2 kali loceng akan dibunyikan setelah masa telah tamat. Yang ketiga, apa-apa yang disampaikan oleh pemidato setelah loceng dibunyikan tidak akan diambil markah dan diambil kira oleh hakim. Yang keempat, pemidato-pemidato yang membaca teks ataupun nota-nota akan dipotong markah. Yang kelima, kritikan terhadap isu-isu yang sensitif seperti agama, bangsa, budaya dan kepribadian seorang adalah dilarang. Yang keenam, penggunaan bahasa dan tutur kata yang tidak sopan juga adalah dilarang. Pemidato-pemidato tidak dibenarkan untuk menunding jari ataupun menggenggamkan tangan untuk ditunjukkan kepada para penonton bagi melahirkan
emosi atau menghentakkan tangan di atas meja adalah sangat dilarang. Akhir sekali, pemiratu haruslah akur sekiranya ditegur oleh pengerusi pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Nur Mimi Syadlin binti Muhammad Duha, nombor matrik 1212544, ingin membicarakan tentang etika dalam pidato. Bercakap secara beretika adalah menggunakan hasil idea sendiri ataupun ciptaan asli dari anda sendiri. Sekiranya anda ingin mengambil fakta dari mana-mana sumber ataupun orang lain, anda harus menggunakan atribusi ataupun penghargaan yang sewajarnya. Penutur beretika, penutur yang tidak menciplak mana-mana bahan ataupun mengambil dari sumber lain, mengatakan itu haknya sendiri. Kedua, etika berpidato di dalam khalayak umum. 1. Mengenakan pakaian yang sesuai dengan suasana pertemuan, rapi, sopan dan bersih. Kedua, tampil dengan bersahaja, sopan dan rendah hati. Ketiga, menyisipkan beberapa humor segar dalam pidato. Keempat, gunakan kata-kata yang halus, sopan dan sederhana. Apalagi ditunggu kawan-kawan, dayung sudah di tangan, perahu sudah di air. Tinggal lagi usaha kita untuk memulakannya. Sekian, terima kasih. Jadi bagaimana? Adakah anda semua tertarik untuk menyertai pertandingan pidato? Setelah melihat penerangan daripada kami tentang pertandingan pidato dan syarat-syarat pertandingan pidato. Jadi semoga ia dapat menambahkan pengetahuan serta meningkatkan keyakinan adik-adik semua. Jom sama-sama sertai pertandingan pidato serta mendalami lebih lagi terhadap pertandingan pidato. Sekian daripada kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih menonton.